Aquí, ¿qué te tengo? Digo. Bob ya. Kita boleh tengok sambung lagi dalam channel I Naif Adam guys. So okay, sambung lagi dalam 4, 5, 6, 7 8. Macam mana-mana ada buat, dia buat. Ha, macam Ronaldinho. Ha. 21. Alah. Aduh, ada semua. Ha, ayo, ayo, ayo. Orang, aduh, orang tua masih mangat lagi. Okey, tadi nampak ya jatuh. Okey, sekarang ni kita tengok lagi. 2:30. Macam di depan nampak. Orang tua ni masih mangat-mangat. Ada. Umur ni dah 39 pun main bola macam dia budak kampung. 28. 30. Allah. Dah penat. Okay, ready? Aduh, pegang telefon susah lah, tak anggap. Okay, lagi sini, lagi sini. Okay. Okay, ready? Ha? Alah, tak ada. Aduh, penat dia bagi hantaran. Okay, sini. Lagi sekali. Amin. Eh, mana dia? Main tolak. Tanduk ke tepi. Tanduk ke tepi, tanduk ke tepi. Okay. Alah kan, kuat pula. Okay. Ha. Apa apa? Mana? Cepat timbang. Okay, ni jauh sikit. Ha. Wow, cantik ah. Asal longkang. Longkang tak ada air kan? Baby, mana baby? Hey. Jaga. Okey. Sepakan ke 5 ke 6. Ha. Jadi hai, macam kuat sangat dia.
Hey, ready? Dua dah tu. Alah. Ayah pandang baby. Terselur pula. Okay, one more. Ha. Timbang dulu. Dengan mudah ayah menimbang pula. Aduh. Macam Cristiano Ronaldo ayah timbang. Mama. Ha. Terbanglah tanduk tu. Bola tu memang jauh sikit daripada kepala. Terbang sikit. Kalau macam tu tak sedih, kena tangkap. Okey. Bola. Mama, tu. Mama. Ha. Ha, macam tu lah. Alah. Kejar bola. Ni nak tak pakai keeper. Mana boleh bola sampai kat kepala terus. Mudah. Okey bang. Tak ya, tunggu sana. Ana ni membat kuat sikit. Dah, ayah nak jumpa kabar. Mana? Ha. Jom kita. Gol terus. Okey, jam dah pukul berapa dah? 7:10. 7:15.